PMS berkata, ya Ashabul Kahfi itu Kristian Ashabul Kahfi ini, bila kita baca suratul Kahfi dari ayat 13 ke atas Maka bermulalah kisah tentang Ashabul Kahfi Ashabul Kahfi penghuni gua Orang Kristian pun bercakap tentang uh, uh, The cave dwellers of Ephesus uh, Penghuni gua di Ephesus Ephesus di Anatolia zaman dahulu sekarang kawasan Turki Ephesus dan mereka penghuni Ya soalan popular eh? Soalan popular Dr. Daniel, PMS berkata Ashabul Kahfi itu Kristian. Adakah itu suatu kesesatan? Ini soalan popular. Saya kena jawab, cikgu. Jawab. Ya, saya kena jawab. Pertama, PMS buat ucapan kepada penjawat awam tertentu. Dan beliau membaca ayat-ayat tentang Ashabul Kahfi. Saya dihantar tentang kenyataan PMS. Tapi keratannya itu tak begitu mendetail. Cuma keratan yang sampai kepada kita dalam bentuk klip video memang menyebut menampakkan PMS membaca ayat-ayat dari suratul kahfi dan ayat-ayat itu menyentuh tentang ashabul kahfi iaitu yang sampai keratannya warabatna ala qulubihim Allah kukuhkan hati mereka supaya pendirian mereka betul dan beliau mengharapkan penjawat awam juga mencontohi ashabul kahfi. Nada PMS ialah nada yang baik. Nada yang mau penjawat awam mencontohi ashabul kahfi, mengangkat kemuliaan ashabul kahfi. Itu yang saya dengar. Tetapi yang anehnya ialah bila ada orang menuduh, saya tidak tahu sama ada tuduhan itu tuduhan dari perkataan yang sebenarnya dikatakan PMS ataupun tidak. Itu saya tidak tahu. Tapi katakanlah PMS berkata demikian. Berkata apa? Berkata bahawa Ashabul Kahfi itu Kristian. Ah ha, itu isunya. Ada yang mengatakan ada ustaz yang memberitahu, saya telah mendengar ucapan itu. PMS tak berkata demikian. Tak mengapa. Saya kata, katakanlah PMS berkata demikian sebagaimana yang dituduh. Sebab tuduhannya berbunyi antaranya ialah PMX mengatakan Ashabul Kahfi itu Kristian. Tidak boleh sebut mereka itu Kristian sebab mereka itu orang yang Allah muliakan sebab orang Kristian ini orang yang beriman dengan Trinity. Ha, itu isunya. Jadi bila PMS Anwar mengatakan Ashabul Kahfi itu Kristian, artinya Ashabul Kahfi itu berpegang pada Trinity. Dan bila PMS berkata mereka itu Kristian, PMS seolah-olah mengatakan mereka itu berpegang pada Trinity. Padahal sebenarnya tidak demikian. Maka PMS telah sesat. Ha, itu yang yang kurang gemar kita dengar. Cepat menuduh cepat menghukum, cepat menyesatkan orang oleh sebab sampai ke tahap begitu maka saya nak terima andaian itu. Katalah PMS berkata, ya Ashabul Kahfi itu Kristian. Ashabul Kahfi ini bila kita baca Suratul Kahfi dari ayat 13 ke atas maka bermulalah kisah tentang Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi penghuni Gua Orang Kristian pun bercakap tentang uh, uh, The cave dwellers of Ephesus uh, Penghuni gua di Ephesus Ephesus di Anatolia zaman dahulu Sekarang kawasan Turki Ephesus Dan mereka penghuni gua Dan mereka lari Daripada Empire Rome Yang menindas mereka Hendak membunuh mereka Untuk selamatkan diri Jalan cerita uh, Lebih kurang macam jalan cerita Al-Quran Kata setengah orang tapi ada banyak perbezaan. Perbezaan yang pertama ialah dalam agama Kristian dia tidak ada cerita itu dalam Bible. Dia merupakan cerita yang diceritakan oleh tokoh-tokoh gereja selepas Nabi Isa. Ada yang mengatakan ceritanya berlaku pada tahun lebih kurang 250 selepas Nabi Isa alaihi salatu wassalam. <Sessus> sebab itu tidak ada dalam Bible sebab belum berlaku di era Nabi Isa. Dalam kitab tafsir Quran dikatakan seperti itu tapi ada yang mengatakan pula ia telah berlaku sebelum era Nabi Isa. ini perbincangan para ulama. Ada yang mengatakan berlaku sebelum Nabi Isa. sebab itu orang Yahudi pun orang Yahudi suruh wakil Quraisy yang datang ke Madinah menceritakan Muhammad mengatakan dia Rasul. Tolong beri komen. Maka Yahudi beritahu pada wakil Quraisy mengatakan jika dia rasul dia boleh jawab tiga soalan. Tanya dia tiga soalan. Jika dia rasul dia boleh jawab. Pertama tanya dia tentang seorang yang merantau dari timur ke barat yang ni Zulkarnain. Yang kedua tanya dia tentang roh. Roh tu apa? Dan yang ketiga tanya tentang penghuni gua. Jadi kalau Yahudi sudah tahu cerita penghuni gua, ini mesti kisah yang berlaku sebelum Nabi Isa sebagai ulama Berhujah seperti itu. Tapi ada yang mengatakan... Mereka tidak mustahil tahu... Tentang kisah yang berlaku... Selepas kelahiran Nabi Isa. Jadi itu pandangan... Para ulama' tafsir. Tapi ramai yang mengatakan... Ia berlaku... Di era... Nasorah. Di era... Ketika tersebar ajaran... Nabi Isa... Alayhi salatu wassalam. Clear? Jadi mereka... Mengikut... Ajaran... Nabi Isa... Alayhi salatu wassalam. Clear? Mereka menghuni di gua... 300 huh? lama kan hmm? 300 apa 309 lama mereka tinggal tidur tapi perincian yang tidak ada pada cerita lain ialah tentang seekor anjing Allah menceritakan mereka tidur dan anjing mereka di pintu gua ha cerita orang lain tidak ada bab anjing dan tidak ada perincian ketika mereka tidur sekian lama pada mereka berpusing ke kanan, berpusing ke kiri. Dan jika kamu tengok mata mereka, kamu akan timbul ketakutan. Di mata mereka itu lain, dia punya tebelioknya lain. Kamu akan lihat dalam keadaan ketakutan. Kemudian perincian yang ketiga, matahari naik. Hmm? Matahari bila dia naik, dia naik dari sebelah barat mereka. Jadi di mana gua itu? Orang Kristian mengatakan di Ephesus. Uh, tapi kalau kita baca tafsir Al-Azhar, uh, Hamka mengatakan ada satu kajian yang dimuatkan dalam satu jurnal, Wa'yul Islami. Kajian dilakukan oleh Ustaz Taisir Zibyan. Taisir Zibyan yang mana beliau mengikut satu kelompok yang diwakili oleh Pusat Arkeologi Jordan untuk buat kajian rumusan dari tulisan Hamka yang merujuk pada tulisan dan kajian itu Hamka mengatakan agak lebih kuat untuk kita mengatakan gua itu adalah di Bulaqah di Oman itu rumusan yang dibuat oleh Hamka jadi bukan di Ephesus sebagaimana yang diangkat oleh golongan Kristian sebab yang di Bulaqah itu kata Hamka ikut kajian lebih menepati cerita al-Quran tentang uh, mereka berada di satu tanah lapang kawasan lapang dalam gua cara matahari naik dan terbenam dan uh, begitulah seterusnya ada masjid berdekatan dengannya dan ini semuanya uh, memihak kepada bulakok kata Hamka kembali pada isu pertanyaan PMX jika PMS berkata Ashabul Kahfi itu Kristian adakah ianya salah. Ringkasnya kalau kita melihat kepada kenyataan dalam bentuk tulisan oleh mufti wilayah persekutuan dalam bayan lenas ke-286. Bayan lenas ke-286 uh, yang ke-286 tulisan mufti wilayah. Jadi ada yang menyatakan Ashabul Kahfi itu Kristian maka menyatakan Ashabul Kahfi itu Kristian tidak menjadi kesalahan. Walaupun lebih elok dikatakan mereka Nasara. Tapi mengatakan mereka itu Kristian dengan maksud orang Nasara itu pun mengikut ajaran Nabi Allah Isa alaihi salatu wasalam sama seperti Kristian mereka juga dipanggil Kristian sebagai orang yang mengikut Nabi Allah Isa dan orang yang mengikut Nabi Allah Isa sama ada mereka Nasara ada Nasara yang mengikut tapi salah ikutannya walaupun nasara sama juga orang Kristian mereka mengikut Nabi Allah Isa tapi ada yang mengikut secara yang salah jadi kata mufti wilayah dalam bayan linnas ini memanggil ashabul kahfi sebagai golongan Kristian tidak menjadi kesalahan cuma kena kita sebutkan bahawa mereka itu Kristian yang benar-benar mengikut ajaran Nabi Isa alaihi salatu wassalam itu saja jadi saya rasa PMS berkata lebih kurang begitulah Hmm? mengatakan mereka Kristian tapi menceritakan mereka itu orang yang di atas pendirian yang betul. Jadi menyatakan mereka Kristian seperti itu nampaknya tidak salah mengikut tulisan dalam Bayalin Nas. Kemudian saya membaca juga satu tulisan oleh seorang syekh. Syekh ini agak terkenal. Syekh Dr. Yasir Qadhi. Beliau menulis sebuah buku membincangkan surah Al-Kahfi oleh karangan Syekh Dr. Yasir Qadhi membicarakan tentang tafsir surah al-kahfi dan ketika beliau membahas tafsiran tentang ashabul kahfi penghuniku beliau memanggil mereka christians Jadi para ulama secara umumnya uh, tidak mengatakan tidak boleh memanggil ashabul kahfi itu christian tapi sebut mereka itu christian yang berpegang teguh dengan ajaran asal nabi Isa bukan berpegang pada trinity Maka dengan itu saya rasa tak ada isu sangatlah tentang ucapan BMX. Mereka-mereka yang seronok nak mencari isu. Hmm? Jadi inilah bahayanya jika para ustaz terlampau cepat nak menghukum. Orang yang bercakap agama terlampau cepat nak menghukum. Inilah bahayanya cepat nak menghukum, cepat nak membuat andaian. Andaian pula andaian yang salah lagi malang. Jika ada yang sampai mereka peringkat mengkapirkan PMX. Memfasik dan mengkapirkan. Ingatlah diri kita bersama. Hadis suhaib mengatakan, Jika you kapirkan orang, Jika dia tak kapir, You jadi kapir. Jika you fasikkan orang, Jika dia tak fasik, You fasik. Tak kira dia ustaz, Tak kira dia ustazah, Tak kira dia lebay, Tak kira dia doktor, Tak kira dia siapa. Be careful. Peace, with what we say. With our mouth. InsyaAllah.